Sebuah kereta jenis Satria berwarna biru mencuri perhatian apabila kenderaan itu dilihat terbabas hingga ke atas sebuah bukit di tepi jalan. Difahamkan kejadian berlaku pada Ahad lalu di lebuh raya utara selatan berhampiran susur keluar tol Plaza Pedas Selinggi, Negeri Sembilan. Dalam beberapa klip video rakaman orang awam di lokasi itu, kelihatan sebuah kereta Satria berwarna biru dilihat berada di dalam semak di atas bukit di tepi lebuh raya sehingga mengundang pelbagai tanda tanya di kalangan warga maya. Menurut info awal, pemandu kenderaan itu terlelap sehingga kereta itu terbabas. Bagaimanapun, tiada kecederaan dilaporkan dalam insiden terbabit. Tu abang, dia daripada tembok tu. Lepas tu, dia naik sini. Dia naik sini, sini. Terus pergi dalam tu. Apa ni? Macam mana dia boleh naik? Apa tinggi? Dia terbang. Dia ada sayap. Dia ada sayap. Macam mana dia boleh naik? Banyak tinggi. Oh, yuk.